Ekonomi Malaysia berkembang 4.5% pada suku pertama 2019, lebih tinggi berbanding unjuran kebanyakan penganalisis pada 4.3% sebelum ini. Gabenor Bank Negara Malaysia BNM Dato' Nor Syamsiah Mohd Yunus berkata, pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK itu dipacu terutamanya oleh permintaan domestik. Permintaan domestik tumbuh 4.4% disokong perbelanjaan isi rumah yang kukuh di sebalik perbelanjaan modal yang lemah. Perbelanjaan swasta tumbuh sederhana pada 7.6% manakala perbelanjaan awam berkembang dengan pantas pada 6.3% disumbangkan pertumbuhan lebih tinggi dalam perbelanjaan bekalan dan perkhidmatan. Pelaburan swasta pula tumbuh perlahan pada 0.4% manakala pelaburan awam menyusut 13.2%. Growth was supported by a strong recovery in the agriculture sector, which grew by 5.6% as opposed to a contraction of 0.1% in the fourth quarter of last year. This is driven mainly by the significant improvements in the production of crude palm oil and natural rubber.